seperti biasa kita akan membincangkan carta euro dan pound sterling serta kita akan merangka pelan dagangan yang baik. Kita lihat mata wang Eropah semakin mendapat keyakinan sebab rally euro ialah kelemahan dolar Amerika Syarikat. Greenback menerima tekanan daripada data CPI, data inflasi kilang dan PPI teras. Kesemua data itu tidak cukup kuat untuk membuat pedagang membeli semula dolar Amerika Syarikat. CPI mencatat kenaikan 0.1% bulan ke bulan lebih lemah berbanding jangkaan 0.2%. Kadar inflasi tahunan pula 2.6% selari dengan konsensus manakala inflasi teras tahunan turun kepada 3% daripada 3.2%. Pelembapan tekanan inflasi ini memberi ruang kepada Federal Reserve menyemak dasar monetari. Sementara itu Donald Trump terus memberi tekanan ke atas pengurus Fed Jerome Powell. Pada hari Khamis, pelabur memantau tuntutan faedah pengangguran awal Amerika Syarikat yang selari dengan purata, maka laporan itu tidak penting. Pound sterling kehilangan nilai susulan data pertumbuhan KDNK UK yang lemah. Ekonomi UK merosot 0.3% lebih teruk daripada jangkaan kejatuhan 0.1%. Keadaan ini mungkin memaksa Bank of England memotong kadar faedah. Selain itu, inflasi UK semakin menurun ke paras sasaran jadi tiada lagi alasan untuk mengekalkan kadar faedah pada paras tinggi. Sesi Asia hari ini menyaksikan kedua-dua euro dan sterling terjun manakala dolar, minyak dan emas pula mengukuh serentak. Ini disebabkan Israel melancarkan serangan ke atas sasaran nuklear di Iran yang boleh mencetuskan perang besar di timur tengah. Dalam konteks ini, pedagang dan pelabur menjual aset berisiko dan membeli aset selamat seperti dolar Amerika Syarikat. Jadi kemungkinan dolar terus mengukuh jika Iran membalas serangan tersebut. Sebelum ini, Iran sudah memberi amaran akan membalas sebarang serangan Israel. Jadi sukar mengelak konflik lebih lanjut. Pelabur kini menolak aset berisiko dan saya menasihatkan anda berhati-hati sebelum membeli euro dan pound sterling. Selain politik, mari kita semak kalender ekonomi hari ini. Data inflasi untuk Jerman, Perancis dan Sepanyol akan dikeluarkan dalam separuh pertama hari dijangka mengikut ramalan. Jadi begitu, ICB, jika begitu, ECB akan terus menunggu selepas 8 pemotongan kadar pada setiap mesyuarat dasar. Jadi, inflasi merosot lebih banyak daripada jangkaan. ECB terpaksa menyemak pendekatannya tetapi ini sukar berlaku. Jadi, laporan inflasi hanya memberi kesan kecil ke atas pasaran forex. Data pengeluaran industri dan imbangan dagangan adalah bertaraf sekunder. Di Amerika Syarikat, indeks keyakinan pengguna oleh Universiti Michigan akan keluar malam nanti dijangka naik kepada 53.5 sekaligus meningkatkan jangkaan inflasi. Fokus pelabur hari ini ialah acara di Timur Tengah jadi data ekonomi berada di belakang. Kembali kepada carta anda bagi pasangan euro US dollar paras 1.1507 adalah titik masuk pembelian. Jika berlaku false breakout, ini memberi alasan untuk menambah pembelian dengan sasaran 1.1556. Jika harga mengukuh melepasi paras itu, euro dijangka rebound ke 1.1591 dan itu terbuka sehingga ke 1.1628 di mana saya akan merangka penjualan. Saya boleh melakukan penjualan semasa rebound dengan sasaran intraday 30 sehingga 35 pips. Jika konflik di Timur Tengah terus berlarutan, kejatuhan mungkin mudah melewati 1.1507. Jika harga kekal di bawah paras itu, euro akan jatuh ke 1.1456 dan 1.1408. Saya akan merangka pembelian semasa kejatuhan dengan sasaran pembetulan 25 sehingga 30 pips. Pembelian pada 1.1456 dan 1.1507 hanya wajar selepas false breakout. Pound sterling boleh didagangkan dengan cara yang sama. Para 1.3531 adalah titik masuk pembelian. Kemudian instrumen mungkin rebound sehingga ke 1.3567. Jika harga mengukuh melepasi paras itu, sasaran seterusnya ialah 1.3595 dan 1.3629. Saya akan segera untuk membuka penjualan di rebound dengan menyasarkan kejatuhan 25 sehingga 30 tips. Penjualan di 1.356.7 dan 1.3595 hanya wajar dipertimbangkan selepas false breakout. Jika kejatuhan terus berterusan, instrumen mungkin terjun ke 1.3502 dan 1.3465. Saya akan mempertimbangkan untuk pembelian rebound dengan sasaran 35 sehingga 40 pips. Sekianlah video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.